boleh tak couple dalam Islam? Macam Mila, tanya kita couple ni untuk apa? Suka-suka menghabiskan masa chat sana, WhatsApp sana, chat sana, WhatsApp sana, nak pergi mana? Seolah-olah kita macam hamster, pusing-pusing-pusing tak sampai ke mana. Kita bila sampai umur, dah dewasa, dah ada agama, ada ekonomi sikit, mesti menjelaskan perjalanan hidup kita sebab bila kita umur 25, kita dah matang. Okay? Masa tu mesti kahwin dah masa tu. Tapi kita, kalau kita duduk couple, tidak arah ke perkahwinan, sia-sia. Sebab tu saya beritahu. Kalau orang mula kenal kita, bagi wanita ya, orang lelaki kenal kita dalam masa sebulan. Dia tak sebut langsung, oh saya nak kahwin, nak jumpa keluarga, stop. Rugi masa. Habiskan bil, habiskan prepaid, habiskan masa saja. Ingat, bila kita couple apa, mesti ke arah perkahwinan, maka kita bersama-sama menyiapkan diri kita, betulkan akidah. Tentukan ibadah, solat, fatihah tu biar betul. Akhlak tu biar lemah lembut. Lagi AIA ni tak cukup. Jangan sibuk nak couple. Sebab kita takut tengah couple, kalau tak jaga hijab, buat benda haram, kita akan mati dalam kemurkaan Allah. Kemurkaan Allah.